Bilang kami. Tangkap ikan jap. Bilang nak ikan. Dia belum tangkap lagi tu. Nak cuba lagi sekali. Banyak makan. Ini ada lah ayam dalam ni. Tangkap ikan tu. Ni. Macam telang pun. Ikan lah tu. Nampak apa tak? Ulat besar. Apa? Sebab besar-besar mana? Oh, tu. Video. Apa bagi makan aja tu? Oh, ya. Datang. Ni ke sini dia. Aku ke sini dia. Dia dapat campak ayam mesti. Kat tengah ni dia campak ayam tak? Campak ayam. Oh. Kau tu dapat ni. Dah. Oh, Kawasan dia. Dah dapat. Lagi dapat. Oh, you. Cuba campak tu. Cuba je lah. Tunggu abang.